Okey, Miau. Miau berhenti lah. Miau satu, Kak kalah. Yang paling teruk sekali, Miau. Okey, tu tengok jap. Yang lain-lain. Nabil, keluar dulu. Kedua terakhir. Rafa ketiga awal. Tiga tempat keempat. Bakal menerima skin. Okey, Mirul. Dan pemenangnya. Skin Legend. Jatuh kepada... Yuji. Ucapan-ucapan pemenang. Boleh tolong. Ha? Azim. Okey, baiklah. Itu bukan alasan. Kamu yang paling teruk sekali. Okey.